banyak ni lauk. Babat tu macam sedap je babat. Lagi nak beli apa kak adik? Mutabak nak? Mutabak? Pelik cakap tak nak. Tu tak nak rasa. Cuma gini. Nak beli apa lagi ni? Ibu pening dah. Berani daging kambing. Satu berapa biasa? Biasa RM8 sahaja. Mutabak? Ya. Sis 20. Singgah. Ya. Tak nak beli apa ni sekarang ni? Sate sebatang berapa? Sebatang berapa? Oh, ni singgit-singgit dosa ya. Nak sate? Ini kenapa udah ni? Sini. Wah! Dah hantar dah anak? Dan tuan nak? Wah, tahniah. Okey tak mak dia nangis tak? Mak dia okey, bapak dia. Oh, anak bapak tu. Tak apalah, dah dapat KAA tu. Okey. Beli apa? Belum beli lagi? Biasalah kita. Pergilah dekat Nazatu Channel. Senyum. Nak beli ke apa? Ya, bang. Nak apa, bang? Ni nak RM2. Ni nak RM2. Itulah cakap tadi nak makan apa. Ibu pening kepala dah.
beli ambil nasi satu-satu-satu. Empat. Ambil nasi empat. Eh? Nasi set dari lauk. Tolong kak, pegang kak. Lagi ni tak ada, baru demam. Lagi nak kira apa? Kakak adik. Adik nak kira apa lagi? Si jerit kuat sikit. Terima kasih, Kak. Okey. Kuih, RM5. Nasi abang. Mi goreng, mihun goreng. Terima kasih. Jom jalan lagi pusing. Second round pusing. Kuih. Tabak satu berapa? Ya, satu 10 eh. Tambal. Sate lembu berapa? Lembu tinggi bang. Ayam apa sama? Ayam. Beli banyak ni. Assalamualaikum. Pak Cik ni ngugut aku tengah jalan dah. Aku tak suka. Aku tak suka macam ni. Eh, Jana. Mana Yus? Alif dah balik dah. Oh. Tulah dah beli kuih dah pula. Okey.